Aa, kebahagiaan dan rezeki tu datang dalam pelbagai bentuk. Betul. Bukan dalam bentuk perkahwinan ataupun anak sahaja. Dan hmm. kalau kata anak, bukan dalam bentuk anak kandung sahaja. Saya Syah Sulaiman untuk Kul Show kita hari ni. Aa, kita ada topik yang kita nak bawakan kepada anda semua. Aa, yang mana topik ni adalah kita nak cerita pasal sindrom... MRKH Alright Jadi untuk hari ni Bersama dengan saya Kita ada tetamu kita uh, Yang juga seorang penulis Penyanyi dan juga pengasas Kepada uh, Kumpulan sokongan Bagi MRKH Malaysia Kita ada Puan Syazwani Binti Rahim Ataupun uh, Wani Ardi Selamat datang Kursus kita Okay kali ini semua Okay Jam ke tadi Datang sini Sangat tiga jam Sangat tiga jam <laughs> <laughs> Ada accident tadi ya uh -huh. Alright Okay Uh, selamat datang sekali lagi, saya nak cakapkan kepada uh, Wani untuk kita punya cool show uh, Just kita nak uh, berkongsi untuk sindrom MRKH ni Okay, mm -hmm. untuk Wani, permulaannya mungkin uh, sebelum kita pergi berkenaan dengan uh, peranan masyarakat dalam membantu golongan yang menghadapi uh, MRKH ni Mungkin mm -hmm. Wani boleh cerita sikit, apa itu sebenarnya uh, sindrom MRKH Okey, uh, sindrom MRKH adalah satu keadaan uh -huh. uh, Di mana seorang uh, wanita dilahirkan tanpa rahim dan tanpa laluan vagina uh -huh. uh, Ataupun laluan faraj Jadi sindrom ni uh, dianggap sebagai sindrom yang jarang kita jumpa Sebab dia terjadi pada satu dalam setiap 4,000 ke 5,000 wanita uh -huh. Di seluruh dunia termasuk Malaysia uh -huh. hmm. Mungkin uh, pada permulaannya Siapa yang menjumpai dia ataupun dapat mengenal pasti dahulu sindrom ni? Okay, uh, satu simptom dia yang paling utama ialah tak ada darah haid. Uh -huh. uh, jadi untuk nak tahu sama ada seseorang tu menghidap sindrom MRKH ataupun tak uh -huh. dia kena tunggu umur yang sepatutnya dia dapat derahai tu. Uh -huh. So maksudnya uh, sampai umur dia dah 17 tahun uh -huh. uh, kalau dia masih tak datang bulan uh -huh. uh, kena check doktor. itu simptom ni lah Ya. Yeah. Okey. Orang kata pihak yang menjumpai ataupun nak pasti dahulu. Siapa? Okay. Uh, ataupun MRK ni sebenarnya uh, stand for what? Apa, apa Oh, maksud okay. dia ni? Sindrom MRKH tu, MRKH tu sebenarnya nama empat orang doktor dan saintis Aha. yang discover sindrom ni lah. Uh -huh. uh, Mayor Rokitansky, Kasterhauser. So, uh, mereka lah yang jumpa uh, sindrom MRKH ni uh -huh. dulu. Hmm. Uh, selain daripada uh, apa uh, tak datang bulan, uh -huh. mungkin ada sintem-sintem yang lain kalau... Uh, sebenarnya setiap kes MRKH tu berbeza uh, sebab MRKH ni uh, bila seseorang tu dilahirkan tanpa rahim dan tanpa laluan faraj dia akan affect other parts of your body uh, sebabnya bila kita ada satu organ yang tak wujud of course dia akan affect organ-organ lain yang uh, di sekitar tu jadi biasanya yang akan affected adalah buah pinggang uh, jantung pendengaran uh, dan tulang Uh, ini empat yang paling common yang akan affected Jadi setiap wanita MRKH keadaan dia berbeza Ada yang nampak normal je daripada luar uh -huh. macam saya Tapi mungkin dekat dalam buah pinggang ada masalah dan sebagainya Kita ada juga penghidap MRKH yang tulang belakang dia bentuk S uh -huh. Kita ada yang tangan dia sebelah panjang sebelah pendek uh -huh. uh, Kita ada penghidap MRKH yang pekak tak ada pendengaran Jadi ada macam-macam uh, tanda tu berbeza uh -huh. Tapi yang one thing in common yang kita semua ada persamaan ni lah Kita tak ada darah height Aha. Ha. So, uh, seawal bila kita boleh detect ataupun seorang tu boleh kita boleh tahu yang dia adalah seorang uh, pengidap sindrom MRKH? So, uh, selalunya, uh, saya nasihatkan ibu bapa untuk cek Uh, anak perempuan mereka mm -hmm. bila umur 16 tahun kalau boleh kalau tak datang darah haid tu mm -hmm. dah bawa pergi berjumpa pakar sakit puan mm -hmm. sebab selalunya dalam umur 16 17 tu dah maksimum sebenarnya dia patut ada datang darah lah masa tu okey hmm. dia uh, uh, saya kurang arif juga sebenarnya okay. uh, tu uh, saya bertanya mm -hmm. uh, selain uh, orang cakap uh, contohlah sebab orang akan ingat benda uh, mungkin uh, ada juga penyakit lain bukan-bukan penyakit sebab lain hmm. uh, Tak datang haid tu Betul Mungkin orang tak, tak tahu benda ni Okay uh, Sebenarnya sebab tu lah Pentingnya Bawa hmm. anak berjumpa Pakar sakit puan Kalau tak datang darah haid Sebabnya Ketiadaan darah haid tu Boleh menyebabkan Pelbagai jenis penyakit Dan kondisi hmm. Salah satunya Sindrom MRKH So hmm. kalau katakan Anak awak tak ada uh, Darah haid hmm. Kalau dia tak ada Sindrom MRKH pun Mungkin dia ada benda-benda lain hmm. ha, Sebenarnya ada macam-macam Jenis uh, keadaan dan penyakit yang boleh uh, dikaitkan dengan ketiadaan darah haid tu. Hmm. So kena jumpa doktor. Um, ini, ini ni mungkin nampak simple tapi hmm. sebenarnya ada ramai, saya dah temui ramai remaja yang hmm. tak datang darah haid hmm. dan mereka tak pernah berjumpa doktor. Yang umur dah 20 lebih, 30 lebih pun hmm. tak ada darah haid tapi hmm. mereka berdiam diri sebab rasa malu, takut dan sebagainya. Hmm. Uh. Uh, untuk check ataupun untuk refer uh, ketiadaan, Datang bulan tu uh -huh. Adakah semua hospital Boleh Boleh tahu Ataupun uh, Ada tempat-tempat yang Dekat Malaysia ni yang Uh, sepatutnya memang semua hospital boleh buat Sebabnya uh, Kebanyakan hospital Mesti dia ada Departmen ONG tu, pakar Sakit Puan tu uh -huh. Selalunya terus ke sana Dan minta nak buat ujian uh, Ultrasound dan laparoscopy uh -huh. uh, Ini dua ujian yang pada saya wajib lah Untuk determine Sama ada awak Ada sindrom MRKH Ataupun tak uh -huh. Sebab melalui dua ujian ni Kita boleh check Ada rahim ataupun tidak Selain daripada Tanda-tanda tadi uh -huh. uh, Kita nak tanya juga pasal Hmm um, apa yang perlu dilakukan ataupun apa yang kena buat uh, bila kita dah tahu kita ni uh, salah seorang daripada yang menghidap sindrom MRKH? Okay. Um, uh, seorang penghidap sindrom MRKH, mm -hmm. uh, cabaran dia yang terbesar adalah uh, dua iaitu satu, tak ada rahim maksudnya dia tak boleh mengandung. Mm -hmm. Jadi sebagai seorang penghidap... MRKH uh, Bila tak ada rahim Apa yang Kita boleh lakukan adalah Buat masa sekarang ni Ialah Kita ambil anak angkat Bila dah berkahwin uh, Pada masa yang sama Sekarang ni Kami Kumpulan sokongan MRKH Malaysia Dan juga PPUKM uh -huh. Kami sedang bekerjasama Untuk uh, Membolehkan Memungkinkan Transplantasi rahim uh -huh. Ataupun pemindahan rahim Pemindahan rahim ni Dekat banyak negara barat Dah berjaya dilakukan uh, Dekat Malaysia Kita nak cuba bawa Teknologi itu Dan juga Kita kena bersidang dengan jenis fatwa dan sebagainya lah untuk yeah. apa orang cakap, meluluskan benda tu, mm -hmm. uh, sebab Uh, once kita boleh buat transplantasi rahim tu seorang penginap MRKH memang boleh mengandung macam normal insyaallah uh, dah uh, apa pembedahan tu dah dibuat di luar itu berkaitan dengan uh, tak ada rahim dan tak boleh mengandung tentang ketiadaan laluan vagina tu ada dua cara macam mana kita nak membentuk laluan tu sama ada vaginoplasty iaitu uh, pembedahan untuk buat laluan faraj tu satu lagi uh, dilator terapi dilator terapi ni sejenis terapi yang kita buat sendiri. Hmm. Kita buat sendiri menggunakan satu tool yang kita panggil dilator uh, dan kita buat secara terapi sampai daripada tak ada laluan sampai ada laluan. Jadi seorang penghidap tu dia boleh ada hubungan uh, intim yang normal dengan uh, suami dia setelah beberapa tahun buat terapi ni. Mm -hmm. Itu daripada sudut perubatan. Tapi ni hmm. di, uh, mungkin boleh kongsikan dari sudut emosi. Okay. Mungkin apa yang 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 kita kena prepare ataupun apa yang kena buat sebenarnya? Okay. Uh, dari segi mental dan emosi sebenarnya penghidap MRKH memang tak boleh um lalu benda ni seorang diri sebenarnya dia perlukan sokongan dari semua pihak. Jadi selalunya bila seseorang penghidap MRKH tu dah didiagnos, um, kalau doktor dekat PPKM dia akan refer penghidap tu pada kami dan kami dalam kumpulan sokongan kita akan beri sokongan mental emosi pada dia. Tapi uh, tak cukup dengan kami saja, pasangan, keluarga kena bagi sokongan mental emosi juga. Maksudnya pasangan kena faham keadaan dia uh, dan early diagnosis tu very important. Uh, maksudnya a uh, jangan lah, Esok eh, nak kahwin Baru hari ni pergi cek doktor hmm. ha, Sebab Pasangan tu pun akan terkejut juga ha, kan? Sebab pasangan tu pun Dia pun perlukan sokongan juga Bukan perhidap saja kan hmm. Jadi kalau boleh Itu saya cakap Umur 16-17 tahun Tolong get yourself check ha, Sebab masalah kita Sekarang ni Banyak Apabila penghidap. Uh, uh, dia dapat late diagnosis mm -hmm. Maksudnya dah nak kahwin baru dapat tahu mm. Kemudian adalah konflik keluarga Dengan pasangan, bertu dan sebagainya uh, Jadi sokongan dan uh, Orang cakap uh, Kurangkan stigma tu pun Sangat penting lah dalam masyarakat kita mm -hmm. Alright uh, So uh, itu daripada kita punya Site uh, untuk penghidap mm. Macam untuk masyarakat sendiri Apa yang mungkin masyarakat perlu buat Untuk membantu okay. uh, penghidap Um, untuk masyarakat saya um, saya suka tegaskan bahawa uh, ni sebenarnya masalah mindset lah uh -huh. mentaliti kita uh -huh. uh, kalau masyarakat kita mindset kita adalah um, mesti ada anak mesti kahwin uh -huh. kahwin tu adalah satu uh, benda yang kita mesti capai kalau tak kita akan mati ataupun uh, anak tu mesti ada anak mesti ada ramai tak ada uh -huh. anak tak happy uh, this kind of mentality dan mindset sangat tak sihat sebenarnya. Yeah. Dan benda-benda ni yang buat pleasure. Mm -hmm. Kenapa kenapa wanita MRKH rasa down mm. bila dia dapat tahu dia tak boleh mengandung, mm. dia tak boleh ada anak. Kenapa? Sebabnya, dia sendiri sebenarnya okey dengan dia punya keadaan. Mm. Sebab itu pemberian Allah kan? Itu anugerah Allah sebenarnya. Yeah tapi kenapa yang buat dia rasa okey tu sebab dia fikir apa orang cakap. Itu, ha itu masalahnya. Kan? Apa bercakap. orang cakap, apa sedara mara akan cakap, metu akan cakap apa, pasangan mm -hmm. akan cakap apa. Jadi masyarakat saya rasa kena tune balik cara kita fikir. Mm -hmm. aa, kebahagiaan dan rezeki tu datang dalam pelbagai bentuk. Betul. Bukan dalam bentuk perkahwinan ataupun anak sahaja. Dan mm -hmm. kalau kata anak bukan dalam bentuk anak kandung sahaja. Aa, mm. So kena tune balik mindset kita. Alright, okay. So, uh, apa kita uh, mungkin penonton-penonton boleh dapat uh, apa yang perlu kita lakukan untuk kita membantu golongan yang menghidap sindrom e. MRKH ni. Okay, uh, mungkin kita ada satu satu situasi ni, hmm. uh, yang mana uh, ada seorang gadis ni uh, dah dah pun family dia bawa pergi check. A uh, so memang tak ada right. and susulan selepas rawat uh, apa dah check tersebut, buat check up hmm. tersebut apa yang harus dilakukan ataupun nak pergi mana lepas tu Okey, uh, saya akan nasihatkan ibu bapa untuk bagi tahu doktor dekat klinik uh -huh. uh, kalau betul uh, anak dia ni tak ada darah haid dan perlu uh, pemeriksaan yang selanjutnya, uh -huh. uh, minta doktor dekat klinik untuk tulis uh, surat uh, rujukan kepada PPUKM. Kenapa? Sebab uh, Pusat Perubatan UKM adalah satu-satunya hospital dekat Malaysia uh -huh. yang ada pakar yang buat kajian tentang MRKH uh, dan kami juga MRKH Malaysia memang bekerjasama secara dengan PPUKM. Jadi bila uh, anak anda dibawa uh, ke PPUKM untuk pemeriksaan selanjutnya, PPUKM akan refer anak anda ke kami. Ah uh, maksudnya dah lepas uh, official diagnosis apa semua, dah uh -huh. dapat ubat semua, uh, tengok condition macam mana, uh -huh. uh, anda akan diakses pada kami dan kami akan beri sokongan mental emosi. Uh -huh. PPUKM akan beri sokongan medical. Uh -huh. So insyaallah cukuplah aye ha, sebab seorang MRK ni uh, tak cukup kalau setakat sokongan medical saja sokongan Betul. perubatan saja dia hmm. perlu sokongan mental emosi jadi saya akan nasihatkan untuk bawa ke PPUKM lah itu tempat yang terbaik kalau katakanlah duduk jauh daripada ceras uh, pergi ke pusat uh, perubatan yang terdekat hospital terdekat pun tak apa hmm. uh, dan uh, surat doktor tu pun kami akan terima untuk uh, masukkan anda ke kumpulan sokongan kami juga hmm. Hmm. so far untuk setakat ni dah uh berapa ramai ahli untuk kumpulan sokongan ni? Okey, uh, kumpulan sokongan kami, kami start tahun 2015 uh -huh. dan sekarang ni tahun 2020 kita ada hampir 200 orang ahli. Uh -huh. uh, 200 orang ahli ni mungkin bunyi dia macam sikit tapi bila kita fikir uh, sindrom ni terjadi satu dalam 4 ke 5 ribu kan. So uh -huh. kalau 200 tu kali 5 ribu tu sebenarnya kita dah cover beratus ribu uh -huh. rakyat Malaysia. Uh, selain daripada rakyat Malaysia, kita ada uh, rakyat Singapura dan Indonesia juga. Uh -huh. uh, sebab mereka pun perlukan sokongan dan uh -huh. di negara mereka mungkin... Uh, mereka uh, belum mendapat sokongan yang cukup dan mereka perlu lebih lagi. Jadi kami pun tidaklah diskriminasi dan sama-sama mm -hmm. memang kita sokong mental emosi children. Mm -hmm. mm. Apa benda yang perlu dielakkan ah uh, bagi seseorang penghidap sindrom MRKH ni supaya dia tak tak terlalu down. Apa yang okay. dia kena elakkan? Ah uh, saya rasa um macam mana seorang penghidap MRKH hmm. untuk tidak berasa down, ya? tak hmm. rasa negatif dan sebagainya. Saya rasa sama macam manusia lain. Uh, sekarang ni di tahun 2020 ni kita banyak berbual tentang kesihatan mental kan. Hmm. Uh, kesihatan mental ni dah banyak diperkatakan berbanding dengan tahun-tahun yang lepas lah. Uh, sebab kita ada, dah ada banyak orang yang ada masalah kemurungan dan sebagainya. Hmm. So alangkan orang normal pun ada masalah kemurungan dan sebagainya. Apatah hmm. lagi penghidap MRKH yang uh, kondisi tubuh badan dia tak normal. Jadi sangat penting uh, Untuk kita berfikiran positif Bersyukur dengan apa yang ada uh -huh. Instead of kita fokus pada apa yang tak ada uh -huh. Yes kita tak ada rahim Yes kita tak ada laluan for dan sebagainya Tapi kita, kita kena fikir juga kita ada Tangan kita ada You know uh, Deria kita cukup dan sebagainya Kena fokus pada apa yang kita ada uh, Dan juga jangan takut untuk reach out Maksudnya awak tak kesorangan Awak satu dalam lima ribu Bukan satu dalam sejuta yeah. Jadi awak ada kawan-kawan Awak kena reach out Jangan takut Jangan malu Untuk mencari Pertolongan di luar mm -hmm. Alright Jadi uh, mungkin Kalau uh, Ini mungkin Untuk yang terakhir Sebelum uh, Buat kesimpulan Kalau uh, Ada penonton-penonton kita Yang juga um, Sekarang ni Menghidap mm -hmm. uh, Sindrom MRKS Tapi tak berani Nak keluar Mungkin Kalau nak direct contact Dengan you Macam mana? Uh, boleh uh, hubungi saya uh, Wani Ardi W A N I A R D Y google saja saya ada di mana-mana di semua media sosial a uh, boleh e saya juga wanidid.nt@gmail.com uh, a apa pun facebook uh, facebook uh, instagram twitter saya ada di mana-mana insyaallah um, uh, boleh juga kalau nak berjumpa bersemuka dengan saya pun boleh sebab kadang-kadang uh, isu yang sensitif dan complicated macam ni lebih mudah untuk kita duduk dan berbincang face to face kan daripada kita So boleh bersemuka juga boleh bawa family sebab kadang kadang uh, kita nak ceritakan pada family tentang kondisi kita tu susah kena orang ketiga yang ceritakan. Jadi saya banyak juga buat kerja kerja macam tu. Saya bukan saja educate penghidap tapi saya juga educate uh, family dia, parents dia, pasangan dia. Uh, so saya juga beri consultation dan sebagainya. Mm -hmm. Hmm. Alright. Saya kira benda tu sebenarnya Dah merangkumi juga Untuk kesimpulannya tadi Okay Jadi InsyaAllah sedikit sikit Apa yang disampaikan hari ini Dalam Cool show kita Bersama dengan Puan Wani Sekejap semangat Dapat memberikan kita info Dan juga kepada ibu bapa InsyaAllah Supaya dapat Lebih perhatian Berkenaan dengan Sindrom MRKH ni Mungkin Sebab kita pun Ada anak perempuan Betul Ada adik-berik perempuan Betul So Mungkin ini sikit sebanyak nanti memberi kita info ataupun input untuk uh, masa akan datang insyaAllah alright so terima kasih okay, uh, kasih Wani kembali. datang untuk kursus kita uh, next insyaAllah kalau ada apa-apa lagi kita akan uh, panggil Wani lagi mungkin dengan Kak Aizah sebab biasanya kita akan dari bawah ni atas ah. Aha, kalau nanti mungkin kita nak masuk radio juga lepas ni ah, okay. boleh boleh tak ada masalah insyaAllah alright Uh, so terima kasih untuk anda semua yang uh, menonton Cool Show kita hari ini. Kita jumpa lagi next Ataupun uh, kalau ada apa-apa nak komen Atau pandangan Boleh komen dekat bawah Ataupun email saja kepada kami coolfm.com.my Assalamualaikum Jumpa lagi Cool Show